Datuk Sri Rafizi Ramli telah pun melepaskan jawatan. Begitu juga dengan YB Nik Nazmi. Beliau juga melakukan perkara yang sama. Pertama sekali aku ucapkan tahniah dan terima kasih kepada dua tokoh ini kerana berjaya dan berani menegakkan prinsip. Aku tahu sekarang ini ramai orang yang sedang bersorak gembira, yang sedang seronok di atas peletakan jawatan beliau Izinkan aku kongsi satu cerita lampau Walaupun video ini mungkin agak berpihak kepada Rafizi Tapi ini adalah satu kenyataan dan fakta Sewaktu PKR diambang kejatuhan Selepas daripada pengkhianatan Sheraton yang lalu Keadilan dilihat agak sukar untuk bangkit Terutamanya di pilihan raya negeri Melaka dan juga Johor Dan pada ketika itu ada beberapa pihak yang cuba untuk mewujud Rafizi Supaya kembali ke dalam parti dan akhirnya beliau kembali untuk memperkuatkan parti sehinggalah kita berjaya angkat Datuk Sri Ibrahim menjadi Perdana Menteri Malaysia yang ke-10. Ini antara jasa beliau. Pada pendapat peribadi aku, aku nampak perkara tersebut. Tapi tak semestinya orang lain nampak betul tak? Jadi jika kita flashback sebelum tu lagi Semasa pembentukan kerajaan PH 1.0 Aku ada dengar satu ceramah hero daripada Rafizi Beliau cerita tentang pembagian kerusi dengan parti bersatu Yang pada ketika itu sepatutnya diketuai oleh Tan Sri Muhyiddin bin Yassin dalam rundingan tersebut Namun seperti biasa bila kita berkawan dengan orang yang lebih besar iaitu Tun Mahathir maka dia demand tinggi sikit lah kerusi uh, supaya dia boleh menjadi calon Perdana Menteri lebih kurang macam tu lah ayat yang aku faham daripada video Rafizi dan kalau lah Rafizi tak wujud pada ketika itu aku rasa peluang untuk Anwar kuat ataupun Anwar keluar daripada penjara mungkin tak ada pada ketika itu itu antara jasa yang aku nampak dan yang paling best walaupun Rafizi Ramli ni bukanlah Ahli keluarga Datuk Sri Anwar Ibrahim Ataupun bukan anak dia Tapi Rafizi sanggup mengorbankan diri Dengan menghadapi pelbagai tuduhan kes di mahkamah Beliau bukan sanggup kes fitnah eh. Minta maaf eh. Kau check balik kes beliau Semua berkaitan dengan Bafia Berkaitan dengan OSI. Kalau kau tak tahu Kau buat kajian dan siasatan Apa itu akta Bafia Apa itu akta OSI. Dia sebenarnya adalah akta pembocoran maklumat Akta Fitnah ni akta sivil. Akta sivil ni dia tak ada kena-mengena dengan kerusi pilihan raya. Maknanya kalau kau kalah 1 bilion sekalipun kena saman, kau tetap juga jadi menteri besar, kau tetap juga boleh jadi perdana menteri. Tapi kalau melibatkan akta jenayah, macam mana yang Anwar kena dulu kes liwat, dia dilucutkan ke dalam dua penggal kalau tak silap aku tak boleh bertanding. Sama macam mana Rafizi kena pada tahun 2016 kalau tak silap. Akta baqiya yang menyebabkan beliau tidak boleh bertanding pada PRU pada tahun 2018. Jadi itu saja pada yang sedang sorak gembira aku ucapkan good luck dan aku tahu kurang semua mampu untuk menjadi seperti Rafizi dalam membawa parti mengharungi PRU 16. Sekian terima kasih. Selamat tinggal.